Okay, salam dan salam sejahtera dan selamat petang semua. Ya. Hari ini kita lihat uh, kenyataan media uh, isu panas yang semakin reda sebenarnya melibatkan kes uh, Najib ya, uh, yang mana kita tahu uh, antara bekas perdana menteri yang penuh dengan kontroversi adalah Datuk Seri uh, Najib uh, yang mana terlalu banyak isu yang membabitkan uh, kes rasuah ya dan uh, apa yang paling menarik di sini ya, berkenaan dengan uh, isu yang membabitkan uh, kes uh, Najib ya dapat DNA a uh, kedua untuk kes yang melibatkan SRC International yang mana kalau kita lihat uh, dalam kenyataan media hari ini iaitu uh, Datuk Seri Najib Uh, hari ini dilepaskan uh, tanpa dibebaskan DNAA daripada tiga pertuduhan pengubahan wang haram uh, yang melibatkan syarikat SRC International. Dalam isu ini, uh, kalau kita lihat ya, uh, PAS sebelum ini uh, kuat menyerang berkenaan dengan isu yang melibatkan DNAA timbalan perdana menteri yang ada hari ini iaitu serangan ditujukan kepada Datuk si Zahid. Uh, walaupun DNA itu terlalu banyak yang melibatkan 40 tu, uh, 47 kes ya uh, tapi kalau betul uh, hari ini pas nak menyerang kalau betul uh, orang kata walaun walaun hari nak menyerang uh, dia sepatutnya hari ini menyerang dalam isu Najib ni. Uh, kita rakyat juga nak tengok bila masuk saja dalam isu Najib Maka tiba-tiba PAS hilang Tiba-tiba Walaon hilang Tiba-tiba pemimpin-pemimpin PAS hilang Padahal ini adalah isu yang membabitkan juga rasuah Saya lihat banyak kali ya Isu yang membabitkan rasuah ini apabila melibatkan orang yang PAS nak sokong Orang yang PAS nak dapat kredit dalam politik Maka PAS diam diri Jadi PAS ni parti apa sebenarnya? Parti sesumpah kan? Ya. Hari ini saya nak tengok pas seranglah kepada Najib. Sebab apa? Pas tak serang yang pertama sebab PAS adalah sebuah parti politik yang mencari orang kata value politik, keuntungan politik untuk mereka berpolitik. Jadi PAS jual apa saja. Termasuklah agama dan sebagainya sebab itu dalam isu macam ini kenapa PAS tak bersuara? Bangkitlah. Isu Najib ni yang melibatkan DNA ini yang sebelum ini memang diserang oleh PAS juga. Berpuluh tahun pun PAS menyerang isu Najib ni juga bersama dengan kita yang berada dalam pakatan harapan. Dan hari ini KES DNA ini saya harap orang-orang PAS bersuara lah. Isu Najib ni sekarang ini yang PAS uh, beria-ia sangat nak mempertahankan Najib kan. Apa berlaku? Yang beriaya pas nak mempertahankan Najib ni. Yang penjarakan Najib ini bukan kerajaan yang ada hari ini tau. Yang penjarakan Najib bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim tau. Yang putuskan hukuman, yang putuskan di mahkamah dan sebagainya. Ini adalah orang-orang yang berada dalam kepimpinan yang waktu itu Muhyiddin Yassin sendiri menjadi Perdana Menteri. Hakim-hakim, peguam-peguam adalah yang ada juga pada hari ini yang juga sama ya. Yang ada pada Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini termasuk Ketua Polis Negara dan sebagainya. Ketua SPRM dan sebagainya, orang yang sama. Jadi hari ini PAS tak berani nak serang benda ini kerana PAS tahu mereka akan terjun bersama dengan labu-labu mereka. PAS tahu bahawa kalau mereka serang isu ini akan kena diri mereka sendiri. Sebab kenapa Najib masuk penjara zaman mereka jadi kerajaan. Yang PAS pertahankan Najib ni sekarang ni mereka yang penjarakan Najib sebenarnya. Kerajaan mereka. Jadi dia dia mencari keuntungan politik saja tahu. Dia mencari keuntungan politik, dia bukannya itu sebab saya kata parti PAS ni dia bukan sebuah organisasi untuk agama. Dia bukan satu organisasi untuk bangsa tau. PAS ini adalah satu parti politik yang diluluskan oleh ROS yang menipu rakyat dengan agenda-agenda, dengan ideologi-ideologi yang berteraskan menjual agama Islam. Dia tak lebih daripada itu. Sebab itu pemimpin PAS ini tak tahu tentang politik pun. Di peringkat-peringkat adunnya pemimpin-pemimpin PAS ni Memang reput Memang tak tahu apa-apa Isu yang membabitkan pegawai Ismail Sabri Terdiam pas Tak ada harakah pun diam Kita lihat Kes melibatkan safe house Yang melibatkan Selangor Yang melibatkan isu pasir Yang mereka tangkap dengan Singapura Dollar Begitu banyak waktu itu Pun pas tak Mengeluarkan apa-apa statement pun Tapi Apa yang pas bermain Adalah isu kononnya tanah Melayu Isunya konon nak turunkan anua Isu yang melibatkan uh, Telur hilang Isu yang membabitkan uh, Beras tak cukup dimakan oleh walaon, Isu apa lagi? Isu tisu Isu petai Isu membabitkan mana lagi yang melibatkan DBKU itu Isu-isu macam ini PAS nak mainkan Tapi pokok pangkalnya sebenarnya dekat mana Masalah dalam negara ini Pokok pangkal asalnya yang sepatutnya PAS lawan hari ini adalah rasuah Mana-mana parti politik Termasuk kerajaan yang ada hari ini Selagi rasuah tak dihentikan Selagi ketirisan tak dihentikan Selagi, selagi penyamun yang nak menjual nama Melayu Islam Melayu Islam Satukan Melayu ha. Malaysia ini adalah negara Islam. Ha. Selagi kita tak hentikan penyamun-penyamun yang jual dua perkataan ini, maka negara ini akan hancur. Hancur disebabkan oleh mereka-mereka ni yang bijak menjual isu bodoh ni. Orang politik ini hidup dengan sokongan rakyat. Kalau ahli politik ini bangsat, kalau ahli politik ini macam sial, kalau ahli politik ini kaki penipu dan sebagainya, tapi kalau kamu orang di bawah sokong, dia naik. Sama hari ini. Kalau contohnya negeri-negeri pimpinan PAS ini, rakyat di sana tak senang hati. Negeri-negeri pimpinan PAS ini banyak orang tak puas hati Tapi kalau kamu tetap sokong kepada mereka Mereka akan berkuasa Kalau mereka berkuasa Maka tak ada agenda yang mereka boleh buat Kerana mereka asyik jual Melayu Islam Melayu Islam Tak pun Islam Melayu Islam Melayu Habislah Padahal Pemimpin-pemimpin PAS ini Asal orang Tidak bersama menyokong mereka tidak menyokong tindakan mereka Walaupun dia Melayu Walaupun dia Islam Silap-silap hari bulan Kamu pun dikafirkan ha. Asal tak ada kepentingan sahaja Dia akan serang Umpama UMNO UMNO ni parti Melayu Orang Melayu ini adalah Orang Islam tak ada orang Melayu ini yang beragama lain sebut saja Melayu adalah agama Islam tapi apa pas buat dengan amno sampai sekarang kita tengok dia berbaik sekejap dengan amno sebab ada kepentingan dia selepas tu masuk pilihan raya kerana pas ni tamak dan rakus dia tendanglah amno sebab apa kalau pas tak tendang amno dalam PRN yang uh, PRU yang lepas mereka berebut kerusi sebab kerusi itu ada bersatu dan pas mereka perlu buang UMNO ni kerana nanti ruang untuk mereka menang untuk agenda peribadi mereka tak ada. Sebab pilihan tu ada. Sekarang ini yang dok mereka dok mainkan ya. Isu kononnya nak buat kemah besar penyatuan Melayu ni. Yang mereka nak buat. AMNO PAS bersatu. Mereka bersatu dalam politik setelah pilihan raya boleh bersatu. Tapi dalam mereka nak meredah perihal raya tu. Macam mana kerusi mereka? Kerusi dah bertindih sana bertindih sini. Sanggup Tuan Ibrahim Tuan Man nak bagi kerusi mereka kepada uh, kepada Amno. Sanggup Muhyiddin nak serahkan kerusi dia dekat Amno tak juga. Jadi macam mana nak penyatuan? Kalau kerusi kamu orang berebut, Amno juga nak jadi perdana menteri, PAS juga nak jadi perdana menteri, Bersatu juga nak jadi Perdana Menteri Semua mereka Nak jadi Perdana Menteri tahu. Jadi bila semua nak jadi Perdana Menteri Kena berebut kerusi Kerusi bukan banyak pun kerusi Kawasan Melayu ni sekarang Seratus lebih ya Kalau PAS pun dah mau PAS pun dah menang 42 kerusi Bersatu pun menang 30 kerusi UMNO pun menang 30 kerusi Itulah kerusi Melayu Jadi penipuan politik mereka Kita boleh tengok Saya tunggu aja Pas ni Bila masuk isu rasuah Pas tak akan serang Masuk isu rasuah Pas tak akan serang Padahal main Negara ni adalah rasuah Tak payah cerita pasal Melayu lah Tak payah cerita pasal Cina lah Tak payah pasal India lah Tak payah pasal Islam lah Tak payah pasal Kristian lah Dalam politik ini Kalau rasuah Sesebuah parti itu tidak hentikan daripada tidak orang kata mereka mengelak untuk bercerita tentang integriti berkenaan dengan rasuah. Mana-mana parti itu pun akan tumbang termasuk walaupun parti yang menjadi kerajaan hari ini. Kalau politik tidak berhenti dengan rasuah ini, negara pun rosak. Tapi PAS tak akan sebut dengan rasuah ni. Sedangkan PAS adalah parti Islam Malaysia. Saya nak tengok lepas ni pemimpin PAS bercakap tentang isu rasuah ni. Tak ada sama sekali. Walaun-walaun PAS pun dah jadi bingap sekarang ni. Rasuah, isu rasuah pun. Tak berani nak cakap. Tak payah cerita pasal Tuhan lah. Kalau, kalau rasuah pun kamu orang sendiri takut, rasuah pun kamu nak ni... Tak payah cerita lah tentang Tuhan. Tak payah cerita lah tentang halal haram. Tak payah. Ni nak pergi cerita. Nak mengajar orang lain. Pasal halal haram. Agama Islam. Kedepang kedepuk ni. Tapi ambil rasuah. Last kali. Hilang. Kunci pintu surga pun tak ke mana tahu. Ha. Jangan ceritalah kunci pintu surga ni. Kalau perangai ambil rasuah, macam mana nak jumpa pintu kunci pintu surga? Ini untuk cerita halal haram, halal haram yang nampak tu kepala babi je. Babi je yang nampak haram. Rasuah tu tak nampak haram. Kepelik. Masuk saja isu rasuah diam. Tak guna tau. Kalau rasuah tak dibendung, kalau nak cerita tentang Kenaikan harga barang Beras hilang Itulah punca awalnya rasuah Kalau hari ini harga barang mahal dan sebagainya Itu puncanya apa? Rasuah Semua benda ini berpunca daripada rasuah dalam negara ini Penyelewengan Tata kelola Ketirisan Apa yang rakyat alami sekarang ni Apa yang rakyat rasa hari ini Semuanya bermula daripada satu Kata je rasuah Sebab rasuah dalam Malaysia ni dah merosakkan sistem pentadbiran dalam negara. Ketirisan berlaku di penjawat awam. Berbilion bilion bertrilion trilion. Kita habis dalam kita sekarang ni berhutang 1.5 trilion ni. Siapa punya kerja? Disebabkan oleh kegagalan, orang politik mentakbir di atas bersama sekongkol dengan penjawat-penjawat awam yang di peringkat atasan dan di peringkat pertengahan. Hampir-hampir dah separuh dah pun berjangkit pula kepada bawahan. Rasuah inilah punca segala-galanya. Untuk bermain politik kedebang, kedebuk, tembak sana, tembak sini. Selagi kita Malaysia tak berhenti, tak berjaya, Memusnahkan keperasuhan ini, jangan harap kita nak maju macam Singapura. Tak akan boleh. Singapura kenapa maju? Kerana integriti dia. Singapura kenapa berjaya? Sebab mereka berjaya menentang rasuah mereka. Hampir-hampir dah nak 100% Singapura ni. Walaupun masih ada rasuah mereka tetapi dalam lebih kurang 90% dah pun berjaya mereka tangani. Kita sekarang ni terbalik. 90% rasuah. Yang tak rasuah 10% terbalik. Ada hati kita nak kejar negara maju. Takkan boleh maju. Kita boleh maju lah tapi kita dibodohkan Tengok China apabila mereka menentang rasuah. Sehingga kan sampai begitu kerasnya China menentang rasuah ni. Sehingga kan hari ini kita tengok. Kalau dulu kita nak pakai barang made in China malu tahu Alamak, made in China. Sekarang ni disebabkan oleh mereka menentang rasuah begitu keras, hari ini barang Malaysia ni semua China. Yang kamu orang dok kafe, kafe sana, kafe sini, semua barang daripada China. Tak malu. Itu dia Sebab itu bila PAS tak bercakap tentang isu rasuah ini Saya marah dekat PAS Bukan hanya parti lain pun salah juga Tapi PAS ni sebagai men dia Sebab dia nama dia parti Islam Semalaysia PAS patut menunjukkan integriti mereka tentang rasuah ni Ini bila kes yang keluar saja melibatkan rasuah, hmm, diam. Tak guna, tak isu-isu lain tak payah lagi kita bercerita. Kalau rasuah ni kita tak tak berjaya bentras ni ataupun kita tak sama-sama uh, orang kata hujahkan uh, bersama. Tak payah. Jadi saya tak nak lah benda ni saya nak panjang-panjangkan itu saja. Saya nak buat kritikan dengan PAS sebab PAS setiap kali isu rasuah PAS berdiam diri. Setiap kali isu rasuah PAS berdiam diri. Ini melibatkan Najib DNA PAS tak nak serang. Asyik serang Zahir saja ada DNA. Seranglah. Serang Zahid, Jangan serang Zahir je... Ya. Ha. dan Kasim pun ada DNA tau. Kes yang melibatkan pencabulan kepada budak-budak uh, budak kecil dalam eh uh, kereta apa tu? Uh, ha Saidar Kasim ada DNA sebutlah. Najib ni patutnya sekarang ni tengah apa nak sebutlah. Uh, ini yang saya nak. Uh, selepas ni orang-orang PAS tak payahlah Kau nak cerita DNA Zahid. Tak payah lagi. Tak layak kamu orang nak cakap. DNA Najib pun kamu orang senyap Nak pergi cerita DNA Zahid Itu saja Sekian terima kasih Assalamualaikum Thank you